tidak menyediakan alat pemeriksaan suhu, pensanitasi tangan serta mencatat nama pelanggan antara kesalahan yang dikesan di 6 premis perniagaan di Kuantan, Pahang. Justeru, kesemua premis berkenaan diarah tutup selepas gagal mematuhi prosedur operasi standard SOP, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP yang ditetapkan sepanjang bulan lepas. Pengerusi Perumahan dan Kerajaan Tempatan Pahang, Dato' Abdul Rahim Muda memaklumkan penutupan premis berkenaan dilaksanakan berkuat kuasa antara 3 hingga 14 hari. Tegasnya, Majlis Pembandaran Kuantan MPK dan Pejabat Kesihatan Daerah Kuantan dan Polis Diraja Malaysia PDRM bertegas memastikan pemilik premis perniagaan di daerah ini mematuhi SOP yang ditetapkan. Dalam perkembangan lain, beliau memaklumkan sistem penarafan bintang premis dilaksanakan untuk memberi lebih keyakinan kepada masyarakat bahawa premis yang menerima sijil daripada MPK mematuhi SOP yang ditetapkan. Pelaksanaan sistem itu akan diperluaskan ke kawasan luar bandar untuk memastikan semua peniaga mematuhi SOP.